guys, good afternoon. By the way, selamat petang untuk yang prefer Malay. So this is my Malay vlog untuk how to start a business. So sebelum tu aku ingin cakapkan terima kasih kepada semua orang yang support my personal page and my Instagram. And I will do mix language. So semua orang yang prefer mix boleh faham apa yang aku cuba sampaikan. Sebab ada yang, Rif, can you do Malay kah? Sebab English ku dah berapa. Okay, so I really thanks you guys. Terima kasih yang betul-betul follow. These few days ago I have received a lot of comments, direct message, inbox. So apa-apa contoh, kalau kamu ada soalan yang lain ataupun yang kamu mau aku buat video, you can just always request. Kamu boleh send direct message. Yang penting kamu jangan suruh aku buat TikTok lah, so aku belum buat. Okay, so kita start. How to start a business. Macam mana mau mulakan bisnes? Ada 7 langkah untuk mulakan bisnes. This is just my idea. Aku punya idea. Ini semestinya betul. Okay, we receive another message. Okay. So yang pertama adalah kamu mesti ada perancangan. Macam kita mau buat rumah. Adakah kamu lihat orang yang nak payah ada perancangan lah, terus buat saja, susun bata terus, then target macam mana mau buat rumah? Sangat mustahil lah. Okay, mesti ada floor plan-nya, mesti ada perancangan lah. Yang penting siapa kamu punya audience, produk apa kamu mau jual, okay, sama siapa kamu mau jual, itu semua penting. Kebanyakan kita I don't know if in Malaysia, aku rasa di Brunei banyak habit yang aku tidak perlu merancang, aku terus buat saja. Pasal apa? Aku jenis orang yang technical ataupun practical katanya lah. Okay, tapi kebanyakan orang yang buat bisnes macam ni ada banyak masalah yang tidak perlu ada pun jadi ada. Contoh, lepas dalam masa 1 tahun sudah struggling, sudah kepayahan buat bisnes. So itu semua kerana tiada perancangan. Okay, kalau kamu tidak merancang, artinya kamu merancang untuk gagal dalam bisnes. So jangan buang masa sama duit kamu. Okay, kalau kamu tidak merancang dulu. And then yang penting juga adalah kamu punya minda kamu. Macam mana kamu berfikir tu sangat penting dalam bisnes. Dan juga kamu punya skill set. Kalau dalam bahasa Melayu, kamu punya kemahiran dalam bisnes tu. Kemahiran ni ada banyak dalam bisnes. Macam contoh, kemahiran berjual, kemahiran membuat iklan, kemahiran apa lagi ya? Ada banyak lah kemahiran. So penting nih, minda sama kemahiran mesti sehaluan. Kalau ada orang ada kemahiran tapi tidak ada minda yang betul, ataupun kita panggil, kalau Englishnya mindset. Okay, dua-dua ni mesti sejalan lah. Kalau salah satunya tiada, jadi kamu punya bisnes akan jadi payah lah. Okay, yang ketiga adalah kamu kena check modal kamu dari mana. Modal bisnes kamu adakah daripada bank, adakah dari family, adakah duit kamu sendiri. Kamu kena buat pengiraan kamu sendirilah. Okay, and then kamu kena fikir secara kreatif lah. Aku rasa modal boleh cari. Kebanyakan orang Brunei kita, kalau tiada modal sudah mengalah. And then kalaupun aku tanya, okay, kau tidak ada modal, katamu, kau ada perancangan kah? Pun tidak ada perancangan. So that's why susah cari pelabur, ataupun susah cari modal kalau kamu tidak ada perancangan. Okay, kalau kamu kan pinjam duit pun sama orang lain, orang tu pun mau tahu sama ada bisnes kamu tu boleh menguntungkan atau tidak. Kalau tidak, buang masa kan. Okay. Dan keempat, kamu kena tahu products. Ini yang penting lah, products ataupun
service yang kamu mau jual tu apa. Mungkin macam aku coaching, consulting, counselor. Aku bantu orang start business ataupun dalam dorang punya perkembangan diri. Macam mana dorang mau jadi lebih confident, macam mana dorang mau tambah pendapatan diorang. So ini semua service yang aku jual. Okay. And then aku rasa juga produk dan servis ni kamu boleh jual orang punya pun boleh. Ada beberapa contoh macam jual produk online dari Malaysia bawa ke Brunei, itu pun salah satu cara jual produk orang lain lah. Dan juga business kita panggil network marketing, jualan langsung, itu pun boleh. Macam kalau I can recommend, kalau for Brunei I recommend you can do kamu boleh buat Amway ataupun Elken ataupun beberapa company lain macam yang sekarang sedang naik, company AG Sera kah. So itu pun boleh lah. For me macam depends. Kamu kena first check kekukuhan syarikat dulu, di mana office-nya dan sebagainya, dan pilih pemimpin yang betul, and then produk yang berkualiti. So 3 ni sangat penting lah. Ikut aku punya pengalaman lah. Okay, and then apa yang kamu jual tu kamu kena try dulu. For me kebanyakan orang kebanyakan lah yang dia mau jual something products, tapi yang dia mau try dulu itulah yang buat orang susah mau jual. Okay, mesti mau try dulu. Kamu kena rasa dulu, percaya dulu apa produk kamu boleh buat, dan baru kamu boleh jual kan. Okay, adakah kamu lihat orang jual nasi katok yang dah rasa dulu? Susah kan tu. Okay, jadi kena mau jadi consumer dulu sebelum membina consumer barulah, maksudnya berjual tu. Okay, and then kamu kena ada platform dalam social media. Maksud dia kamu kena buat kamu punya Facebook page, kamu kena ada Instagram kamu khas untuk berjual ni lah, ataupun kamu guna personal Facebook pun boleh. Tapi for me kamu kena ada professional punya setup lah untuk kamu punya perniagaan. Sebab apa? Ini penting untuk kamu punya pengiklanan, marketing dan sebagainya. Sebab apa? Marketing sangat penting. Kalau kamu ada bisnes, produk, servis yang hebat sekalipun, kalau kamu tidak pandai iklan, dan kamu tidak akan dapat jual. Ini kalau kamu tidak dapat jual, kamu tidak akan dapat income. Kalau kamu tidak ada income, dan kamu tidak dapat bayar kamu punya bill dan sebagainya. Okay? So setiap company mesti ada jualan. Okay? Itu no brainer lah, but mesti ada jualan. Okay, macam contoh kalau di Brunei ada nasi katok kakak kan. Nasi katok kakak dia buat dari awal, dari scratch, dengan gerai dulu, dan baru dia jadi satu franchise lah yang berkembang di Brunei lah. So maksudnya apa tuh di sana? Dia mesti mau pandai marketing dulu, mesti orang kenal dulu. Kalau dengan nasi katok kakak, orang almost majority di Brunei tahu apa tuh nasi katok kakak. Okay, bukan spaghetti tu, tarang-tarang sudah nasi katok kakak. Okay, then yang keenam adalah pandai menjual. Pandai menjual secara efektif. Ada orang pandai jual tapi tidak dapat jual, which mean ada something yang ada beberapa perkara yang ia salah buat lah waktu menjual tu. Okay, mesti pandai, mesti belajar menjual. Dalam apapun bisnes, kalau kamu tidak pandai jual, ataupun kamu tidak ada tim yang pandai jual, sangat susah untuk kamu kembangkan perniagaan kamu. Sebab ada orang produk hebat, manajemen hebat, tapi tidak ada leader, tidak ada pemimpin, ataupun tidak ada orang yang pandai jual. Pemimpinnya pun tidak pandai jual. Dia pandai jual secara tradisional saja. Sebab sekarang customer semakin pintar. Okay, masuk ke pintar tu contoh, dia pergi ke kedai kasut, dia tanya size apa semua, dia beli online. Maksudnya sekarang ni customer sudah berkembang cara berfikir dan sebagainya. Kalau kamu guna secara tradisional,
pasti boleh jual, tapi indah efektif lah. Indah akan berkembang cepat, pesat. Okay. Dan yang ketujuh adalah bisnes ini adakah untuk semua orang? Jawapannya tidak. Bisnes ini hanya untuk orang yang mahu kebebasan hidup, yang mahu gembira, dan juga mahu ada dia punya keuangan yang stabil lah. Maksud dia untuk hidup dia tu ada masalah macam hutang, mau selesaikan hutang dan sebagainya. Kalau bekerja saja kan, kebanyakan orang yang bekerja pun sekarang berbisnes. Okay? Tapi ada orang ada masalah kan, macam mana mau buka bisnes lah, macam mana mau start bisnes lah. Aku nak ada modal. Okay, then kamu boleh gunakan 7 langkah ni lah. Okay, kalau sekiranya kamu ada soalan lain lagi, kamu boleh tanya aku, and then ataupun kamu boleh komen lah di bawah. Kalau kamu ada beberapa soalan pasal macam mana mau mulakan bisnes ni. Thank you so much. Alright, so stay home, stay safe. I wish you all always healthy lah, sentiasa sehat dan gembira, because you guys are all awesome. Thank you so much. Bye bye.